برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Ibu ayah yang dirahmati Allah, syukur pada Allah. Hari ini adalah hari Selasa bersamaan 22 hari bulan 3 2022. Pengajian pukul 8.45 pagi, iaitu sambungan tafsir surah Al-Mulk ayat yang ke-28. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Haji Fauzi, Ibu Siti Jemarah, Ibu Saidah, Ibu Zanita, Ibu Adibah, Ummi Naimah, Makcik Nik Norizan, Ibu Baharia, Ibu Maimunah dan yang lain-lain. Alhamdulillah. Di Ibu ayah yang dirahmati Allah, kita sambung surah tafsir surah Al-Mulk. Kita masuk pada Al-Wajah As-Sani. Al-Wajhu As-Sani, insya-Allah. Tak apa Ibu. Tak apa Ibu, tak apa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah, daripada ayat 28 surah Al-Mulk, kita tengok kepada Al-Wajhu Al-Thani, wajah kedua tafsiran ayat 28. Firman Allah Ta'ala, maaf, kita masuk ayat 29, ayat 29. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul huwar rahmanu قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. Jadi wajah kedua daripada menyatakan doa orang kafir dengan kebinasaan Nabi, kehancuran Nabi, kematian Nabi dan para sahabat. Jadi qul, kata olehmu wahai Muhammad, huwa, dia adalah Ar-Rahman, dia adalah Allah yang Maha Pemurah. Amanna bihi, kami beriman dengannya Allah. Wa alaihi, dan hanya kepadanya tawakkalna, kami bertawakal. Ibu ya tengok alaihi jam majrur kan? Jam majrur mesti ada tempat gantung dia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak apa. Biasanya jam majrur berada selepas fi'il ke sebelum fi'il ibu ayah? Biasanya jam majrur berada selepas fi'il yang dia bergantung ke sebelum fi'il dia bergantung. Biasanya lah. Biasanya jar majrur berada selepas. Bukan sebelum ibu, biasanya selepas. Biasanya selepas fi'il yang dia bergantung. Maksudnya secara, biasa kita kata tawakal ala Allah ke ala Allah tawakal. Biasa kita kata tawakkalna ala Allah ke ataupun ala Allah tawakkalna. Biasanya selepas kan? Biasanya selepas. Tapi kalau di sini Allah Ta'ala mendatangkan alaihi sebelum tawakkalna. Mesti ada sesuatu yang istimewa kat sini. Jadi asal ikut kaedah bahasa Arab wa tawakkalna alaihi. Tetapi dalam ayat ini alaihi ditakdimkan. Dihadapankan sebelum tawakkalna. Di sini ada makna pengkhususan dan hanya kepadanya kami bertawakal. Nampak tak ibu ayah kenapa dihadapankan, ditakdimkan alaihi? Sekarang ni dah nampak kenapa alaihi duduk depan? Kerana nak memberi makna khusus. Hanya kepadanya, hanya ke atasnya kami bertawakal. Orang kafir mendoakan kehancuran pada Nabi dan para sahabat. Minta mereka berharap Nabi dan para sahabat ni mati cepat. Tapi adakah permintaan mereka itu memberi manfaat kepada mereka? Jawapannya tidak. Bahkan kalau Nabi dan para sahabat mati cepat pun, Allah percepatkan kematian Nabi dan para sahabat, ia tidak memberi manfaat kepada orang kafir yang mana mereka dah hilang tempat untuk jadi asbab hidayat kepada mereka. Tak ada orang nak dakwah mereka, tak ada orang nak ajar mereka pasal Islam. Okay. Jadi alaihi tawakkalna, dan hanya kepadanya kami bertawakal. Fasata'lamuna, ibu-ibu nampak tak ada sin pada ta'lamuna. Biasanya sin akan memberi makna apa ibu?
Apa terjemah sin biasanya kita belajar? Apa terjemah sin kita belajar? Terjemahnya akan kan? Akan. Jadi, Quran terjemah masing-masing mesti ada terjemah akan ataupun kelak. Mesti ada terjemah akan ataupun kelak. Ada tak Ibu Ayah? Waalaikumsalam Ibu Hayati, tak apa. Ada kan? Mesti ada kelak ataupun akan. Jadi, fasata'lamuna, maka kelak kamu semua akan, mesti terjemah kamu ataupun kalian. Kerana apa terjemah kamu? Kerana mula dengan ta, belakang tambah waw nun. Kalau mereka mula dengan ya, fasaya'lamuna, mereka mengetahui. Fasata'lamuna mula dengan ta, belakangnya tambah waw nun, maka memberi makna kalian ataupun kamu. Maka kelak kamu semua akan mengetahui man huwa, siapa kamu semua ni? Orang-orang kafir yang Nabi bercakap dengan mereka. Di sini Allah menghikayatkan sabdaan Nabi dalam, Allah menghikayatkan sabdaan itu dalam Al-Quran. Maka fasata'lamun, kelak kalian akan mengetahui. Siapa kalian? Kalian adalah orang-orang kafir. Orang-orang kafir yang berasa mereka dalam kebenaran, padahal mereka dalam kesesatan. Man huwa, man siapakah? Huwa, dia yang fi di dalam dhalalim mubin, kesesatan yang nyata. Jadi orang-orang kafir kata kami betul. Kami benar. Kami tak percaya kepada kamu wahai Muhammad. Kami tak percaya. Tak apa, nanti kelak nanti kamu akan tahulah siapa betul, siapa salah. Siapa sesat, siapa yang tak sesat. Jadi sekarang ni Ibu Ayah saya nak tanya Ibu Ayah. Ibu yakin tak kita tak sesat? Ibu yakin ke, yakin tak agama Islam ni agama yang benar, agama yang Allah Ta'ala terima dan kita tak sesat? Yakin tak? Yakin bulat Ibu. Kita kena yakin dengan jazam. Yakin jazam, akidah kita akidah yang jazam. Akidah yang betul, 100% yakin tanpa sebarang syak walaupun 1% kepada Allah Ta'ala. Kita yakin bulat inilah agama yang Allah Ta'ala terima. Inilah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW menunjukkan kita kepada Tuhan yang sebenar. Kena akidah yang jazam. Okay? Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah Ta'ala, masuk pada tafsiran. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fid darin amin. Ai qul lahum, yakni qul kata olehmu wahai Muhammad lahum kepada mereka, innal ladzi, sesungguhnya allazi orang yang najjana, sesungguhnya allazi yang najjana, najja fi'il madhi daripada najja yunajji, maksudnya menyelamatkan. Sesungguhnya yang menyelamatkan akan kami, nahnu akan kami, nahnu kami ini. Okey, nahnu ni dipanggil dhamir fasal. Dhamir fasal inilah contoh dhamir fasal ya. Sesungguhnya yang menyelamatkan kami ini, huwa pun dhamir fasal juga, menjadi takkid. Asalnya najjana al-iman, yang menyelamatkan kami adalah iman dengan Allah. Nahnu ni didatangkan selepas na. Huwa didatangkan selepas fi'il. Najjah ni ada dhamir huwa dalam dia. Ikutkanlah kalau nak ikutkan. Jadi nahnu huwa al-iman. Al-iman. Okey. Al-imanu billah, iman dengan Allah. Allah ni Ar-Rahmani, yang Maha Pemurah. Jadi maksudnya yang menyelamatkan kami adalah iman dengan Allah. Kamu ubutlah kami macam mana pun, kami tetap yakin pada Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala dah bagi petunjuk pada kami, tiba-tiba kami tinggalkan petunjuk Allah dan pergi kepada agama kamu, kami sesat. Jadi kami iman yang yakin bulat pada Allah Ta'ala. Allazi amanna bihi wahdahu, yang mana allazi yang amanna, kami beriman bihi, dengannya Allah, wahdahu, Maha Esa Allah Ta'ala itu. Hanya sahaja kami beriman pada Allah sahaja. La nusyriku bihi syai'an. La nusyriku daripada asyraka yusyriku. Maksudnya mensyirikkan. La nusyriku fi'il mudhari' kota 14. Kami tidak mensyirikkan bihi dengannya
syai'an maf'ul bihi, akan sesuatu pun. Kami tidak mensyirikkan Allah Ta'ala dengan sesuatu pun. Wa alaihi tawakkalna fi jami'i umurina. Wa alaihi, dan hanya kepadanya, tawakkalna, kami bertawakal, fi pada jami'i keseluruhan umurina. Jami'i mudhaf, umuri mudhaf ilaih kepada jami', umuri juga mudhaf kepada na. Fi jami'i umurina, pada keseluruhan urusan-urusan kami. Kami bertawakal pula kepada Allah pada kesemua urusan-urusan yang kami lakukan. Okey. La ala ghairihi, tidak ke atas selainnya. Maksudnya tidak ke atas selain daripada Allah. Kalau urusan kami bertawakal bulat pada Allah. Wat tawakkul, apa dia tawakkul? Ini masdar, wat tawakkul. Jadi ibu ayah kita sebut yang betul tawakkul. Masdar. Daripada tawakkala yatawakkalu tawakkulan fahuwa mutawakkilun. Biasa tak ibu ayah dengar ada sultan-sultan kat Malaysia, antara gelarannya adalah al-mutawakkil ala Allah. Ada tak? Saya rasa macam pernah dengar. Al-mutawakkil ala Allah. Kalau kita dengar sultan yang digelar al-mutawakkil ala Allah, maksudnya yang bertawakal kepada Allah. Sultan yang mana gelarannya seorang yang bertawakal pada Allah. Itu gelaran yang sangat baik pada sultan tersebut. Cuma saya tak ingat sultan yang mana. Saya tak ingat sultan yang mana, tak ingat. Okey. Jadi tawakkul. Tawakkul maknanya yang tawakkul maksudnya tawakal. Sebetulnya tawakkul. Okey. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, diteruskan. Apakah dia tawakal tu? Kita sebutlah Melayu tawakal tak apa, tapi bahasa Arab kita sebut tawakkul. Apa dia? Tafwidu al-umuri ilaihi. Tafwid maksudnya menyerahkan al-umuri, segala urusan, ilaihi azza wa jalla, kepada Allah. Kama qala ta'ala, sebagaimana firman Allah, fa'buduhu wa tawakkal alaih. Maka sembahlah oleh kamu akan dia dan bertawakallah kepadanya. Cuma ibu ayah, bila kita bertawakal, tawakal ibu ayah, apakah 3 huruf utama, 3 huruf asal pada kalimah tawakal? Apakah 3 huruf asalnya? Boleh tulis. Apakah 3 huruf asal pada kalimah tawakal? Apa dia? 3 huruf asal? Betul Umi Naimah. Waw, kaf, lam. Betul. Waw, kaf, lam. Apa maksudnya wakil? Kita mewakilkan Allah. Kita mewakilkan urusan kita kepada Allah. Bermakna urusan semua pada Allah Ta'ala yang menguruskan urusan kita. Cuma sebelum bertawakal kita kena buat apa, ibu ayah? Sebelum bertawakal kita kena buat apa? Kita kena berikhtiar, berusaha. Betul. Ikhtiar, berusaha. Berserah tu tawakal lah Kak Fatimah. Berserah tu maksudnya tawakal. Sebelum berserah, sebelum bertawakal, kita kena ikhtiar, kena usaha. Okey, Bu Ayah ya. Jadi contoh satu ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu masuk ke satu masjid dan dia melihat ada beberapa orang tidak bekerja, tidak berusaha untuk cari rezeki. Hanya duduk dan berzikir sahaja tapi tak ada usaha cari rezeki. Maka ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Umar telah menegur, tanya pada mereka, kamu semua ni tak ni ke? Kamu tak usaha ke? Dan dia kata, kami bertawakal kepada Allah. Jadi Sayyidina Umar kata, kamu bukan bertawakal. Kamu bukan bertawakal, kamu bertawakal, ada alif. Kamu bertawakal. Sama tak? Tawakal daripada tafa'ala ya tafa'alu. Kalau tawakal daripada tafa'ala ya tafa'alu. Sama tak babnya ibu ayah? Dia adalah 2 bab yang berlainan. Satu bab tafa'ul. Satu bab tafa'ul. Beza, tak sama. Kalau tawakal dengan kaf tu sabdu, tawakal maksudnya berserah diri pada Allah. Tapi kalau tawakal dengan alif, itu berpura-pura menyerah diri pada Allah.
Itu dia tak ada kerja, hanya duduk kat masjid. Tapi apa maksudnya, kalau dia keluar ikhtiar, hatta ikhtiar cari tong kosong pun, cari tim kosong pun ikhtiar juga. Ini tak. Hanya duduk tapi tak ada ikhtiar. Tak ada ikhtiar untuk cari rezeki tu. Sayyidina Umar kata kamu bertawakal, bukan bertawakal. Beza. Jadi buaya, jelas ya. Bila kita kata, mana tadi? Wa tawakkul tafwidhu al-umuri ilaihi. Menyerahkan urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Okay. Walihada qala ta'ala, oleh kerana itu Allah Ta'ala berfirman, fasata'lamuna, kelak kalian akan mengetahui, man huwa, siapakah dia orang yang berada di dalam dhalalin mubin, kesesatan yang nyata. Satu derikuna daripada adraka yudriku, maksudnya mengetahui. Satu derikuna man huwa fi khata'in wadihin minna wa minkum. Kamu akan mengetahui siapa yang berada dalam kesesatan yang jelas antara daripada kami dan daripada kamu. Kamu kata kami sesat. Kamu wahai orang kafir kata kami sesat. Nanti kamu tahulah siapa yang betul, siapa sesat. Dan kamu akan tahu waliman takunul aqibatu fid dunya wal akhirah. Kamu akan tahu siapa yang akan menerima akibat di dunia dan juga di akhirat. Kamu akan tahu pula siapa yang dapat akibat buruk di dunia dan juga di akhirat. Maka wa fihi ta'ridun bil kafrati annahum muttakiluna 'ala ar-rijali wal amwal. Di sini ada ta'rid bil kafrah annahum muttakiluna. Maksudnya kekufuran itu adalah mereka yang bertawakal, menyerah diri pada orang dan harta. Bila kita menyerahkan urusan kita pada manusia dan juga maksudnya kita yakin kita serahkan urusan kita pada manusia, manusia itu selesaikan masalah kita. Kita yakin manusia selesaikan masalah. Kita yakin harta selesaikan masalah. Itu satu bentuk kekufuran ni buaya. Bentuk kekufuran di mana kita tidak berserah pada Allah Ta'ala. Kenapa kerja sampai tak semayang ni? Kalau saya tak kerja, kalau saya pergi semayang, kalau saya tak siapkan kerja, pergi semayang nanti kena buang kerja. Contoh macam tu. Bos tak bagi pergi sembahyang Jumaat, pasal apa? Pasal pilih antara sembahyang Jumaat ataupun berhenti kerja. Berlaku tak di sini ibu? Ibu yang berlaku tak di Malaysia ni? Majikan yang tak bagi sembahyang Jumaat. Singapura pun banyak bagi sembahyang Jumaat. Dan di Malaysia ada majikan yang tak bagi sembahyang Jumaat. Diugutnya pekerja tu kalau kamu pergi sembahyang Jumaat. Ataupun ada juga dekat pejabat-pejabat yang tak bagi pekerja dia sembahyang. Kalau kamu sembahyang, kamu pergi sembahyang, kamu akan dipecat. Tapi berlaku juga masalah pada orang kita sendiri. Dah bagi sembahyang, Zuhur, cukuplah 10 minit. Ni sampai setengah jam pergi sembahyang tak habis-habis. Sembahyangnya lain, menyembangnya lain. Marahlah majikan tu. Dia nampak sembahyang tu jadi masalah pula pasal apa? Bila pekerja aku pergi sembahyang sampai 40 minit, 50 minit sembahyang. Timbul fitnah juga. Jagalah kita bila majikan tu tak faham agama, dah bagi kita solat, kita jaga waktu tu betul-betul. Tunjukkan akhlak orang Islam macam mana. Kita solat sekadarnya, buat yang sesuai dengan masa, contoh 15 minit. Dapat solat sunat, dapat solat fardu jemaah di surau kalau ada sesama, kan? Lepas tu terus masuk ke pejabat. Macam itulah kalau diberi ruang buat solat asar ke contohnya, kan? Dan kita jadi fitnah pula ibu ayah ya. Ni ada orang cerita pada saya. Majikan cerita pada saya, Ustaz macam mana Ustaz? Saya ni bagi orang sembahyang. Tapi bila sembahyang dia menyembang. Dengan perempuan ni siap make up lah, itulah inilah. Sejam baru masuk balik. Itu tolak pula waktu cuti rehat. Waktu rehat masa sehari tu, tengah hari rehat lain. Rehat sembahyang lain pula. Kan? Kena jagalah ibu ayah ni, ibu fitnah. Okey? Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mana tadi? Wa idza kana hadha haluhum fa kaifa
bilullahu du'aahum 'alal mu'minin. Apabila macam ni lah gaya mereka, keadaan mereka, bagaimana Allah Ta'ala nak kabulkan doa mereka? 'Alal mu'minin. Du'aahum 'ala. Kalau doa disandingkan dengan 'ala, maksudnya doa keburukan. Apa mereka minta keburukan? Mereka minta Allah Ta'ala menghancurkan Nabi dan para sahabat. Mereka beriman pun tidak, tawakal pada Allah pun tidak, bahkan kufur pada Allah, tiba-tiba minta Nabi dan para sahabat dihancurkan. Mana mungkin Allah Ta'ala terima doa orang-orang yang macam tu. Dan memang Allah Ta'ala satu sudut dah memang takkan terima pun. Dah lah memang Allah Ta'ala takkan terima. Keadaan mereka pula memang tak beriman pada Allah, buat kufur pada Allah, lagi-lagilah Allah Ta'ala tak terima doa-doa begitu, doa-doa kehancuran kepada Nabi SAW. Jelas ibu ayah semua insyaAllah ya. Summa zakarallahu ta'ala, kemudian Allah Ta'ala menyebutkan ad-dalila ala wujubit tawakkuli alaihi, la ala ghairihi. Dalil wajib tawakal kepada Allah, tak boleh bertawakal kepada selain daripada Allah. Faqala muzhiran ar-rahmata fi khalqihi. Maka Allah Ta'ala berfirman ayat seterusnya dalam keadaan menzahirkan rahmat kepada makhluknya. Apakah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita tengok seterusnya. Okey, ini ayat yang terakhir. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Qul, sikit lagi. Qul, kata olehmu wahai Muhammad, ara'aytum, apakah pandangan kalian? In, sekiranya asbaha, jadi ibu ayah. Asbaha fi'il yang kadang-kadang maknanya asbaha kami, maksudnya berpagi-pagi. Tapi sesuai kita terjemah sini berpagi-pagi. Cuba tengok terjemah masing-masing. Ada tak terjemah berpagi-pagi? Tak ada kan? Walaupun asbaha ada makna berpagi-pagi, tapi tak sesuai terjemah sini berpagi-pagi. Rupanya asbaha adalah termasuk kana dan akhawatnya. Jadi ibu, ada asbaha memberi makna sara, jadi. Betul. Maksudnya menjadi. Di sini asbaha memberi makna sara, sad alif ra. Sara maksudnya menjadi, bertukar. Bertukar menjadi. Okey? In asbaha, sekiranya asbaha menjadilah ma'ukum, air kamu, ghawra. Apa dia makna ghawra ibu ayah? Apa dia makna ghawra dalam Quran terjemah masing-masing? Apa dia makna ghawra? Kering, betul. Terjemahnya kering. Kering yang macam mana? Sekarang kita bincang dalam tafsir. Faman ya'tikum faman. Fa maka man. Man ini man istifham. Maka siapakah yang dapat ya'tikum, ya'ti mendatangkan kum kepada kalian bi dengan. Jadi macam mana boleh terjemah mendatangkan? Nampak tak ada ya'ti? Ya'ti ni daripada fi'il madhinya ata ya'ti. Ata ya'ti maksudnya datang. Ata ya'ti datang. Tapi kalau disandingkan dengan huruf jar ba ni, bima ni, bima'in ada huruf jar ba. Kalau ata ataupun ya'ti disandingkan selepasnya dengan huruf jar ba, maka maknanya bukan datang, tetapi mendatangkan ataupun membawa. Cuba tengok terjemah masing-masing, betul tak? Mendatangkan ataupun membawa. Menghadirkan. Apa terjemah ya'ti tu? Dia akan jadi terjemah mendatangkan boleh, membawa boleh, menghadirkan boleh. Nampak? Mendatangkan. Kalau ya'ti saja, kalau ya'ti tanpa huruf jar ba, terjemahnya datang. Tapi kalau ya'ti disandingkan dengan ba, huruf jarnya, maka terjemahnya jadi mendatangkan. Ada beza. Okay. Lupa pula nak. Sekejap saya naikkan atas. Tak nampak ya. Awak ibu yang tak bagi tahu tak nampak. Kalau bagi tahu tak nampak, saya tak perasan. Okay, nampak tak sekarang? Ibu yang kena, kalau tak nampak bagi tahu tau. Jangan diam lagi. Saya tak perasan. Okay, jelas ya tulisan? Okay. Jadi
Faman ya'ti, siapakah yang dapat mendatangkan kum kepada kalian bi dengan ma'in, dengan air ma'in. Apa dia ma'in? Apa dia ma'in? Yang apa? Yang apa dia ma'in? Air yang mengalir. Betul ibu, air mengalir, betul. Air yang mengalir, bagus, Masya Allah. Jadi qul lahum ya Muhammad, kata kepada mereka, wahai Muhammad, akhbiruni, bagi tahu kepada aku, khabarkan kepada aku, ceritakan kepada aku, in kalaulah sara ma'ukum, jadi air kamu semua, allazi ja'alahu Allahu lakum fil uyun wal abar, yang Allah jadikan dalam uyun. Uyun maksudnya mata air dan perigi-perigi. Wal anhar, dan sungai-sungai. Limanafi'ukum, untuk manfaat kamu semua, al-muta'addidah, yang pelbagai. Ghairan zahiban fil ardi, tiba-tiba saja masuk dalam bumi, ila asfal, ke bawah. Sekarang ni ibu ayah, air yang Allah bagi pada kita, sumbernya apa? Sumber mata air, sumber perigi, sungai. Ibu ayah, ada tak punca airnya? Kalau sungai, mata air, perigi, ada tak punca air dalam tanah? Ada punca tak? Siapa yang bagi air tu? Ada tak? Manusia boleh tak cipta air? Boleh tak manusia cipta air, ibu? Yang mengalir sungai ni, manusia cipta air, boleh tak? Mana boleh? Allah Ta'ala yang bagi keluarkan air tu. Allah Ta'ala yang bagi air kita boleh minum dan sebagainya. Cuba Allah cabar. Kalaulah Allah Ta'ala jadikan air yang kamu minum semua tu ghauran, kering. Ibu ayah, bukan kering biasa. Maknanya kering tu sampai masuk dalam tanah. Masuk dalam tanah, kan? Kalau sungai ada dia punya dasar sungai tu. Ni dasar sungai pun tak ada air. Bayangkan, kalau sampai dasar sungai pun tak ada air, tak ada air, teruk tak kering dia? Kalau setakat lopak-lopak, air yang bertakung jadi kering, di atas padang ke, permukaan tanah ke lain. Ini sungai sendiri jadi kering. Macam mana tu? Masya Allah, tabarakallah ibu ayah ya. Okey. Faman allazi, siapakah yang dapat datangkan kalian dengan air yang banyak, jara yang mengalir, la yang qati', yang tak putus. Ay la ya'tikum bihi ahadun illallahu ta'ala. Seorang pun tak boleh datangkan melainkan Allah Ta'ala saja. Wa zalika bil amtar was suluj. Allah Ta'ala datangkan dengan hujan, dengan salji, wal anhar, dengan sungai. Famin fadlihi wa karamihi, maka daripada kurniaan Allah dan kemuliaan Allah, kemurahan hati Allah, anba'alakum al-miyah wa ajraha fi sa'iri aqtaril ardi. Bahawasanya Allah Ta'ala telah memberikan kepada kalian, Allah Ta'ala telah datangkan kepada kalian air, mata-mata air, dan Allah memperjalankan mata air fi sa'iri aqtaril ardi, di seluruh permukaan bumi, litahqiqi hajatin nas qillatan wa kasratan, untuk menunaikan hajat-hajat manusia, baik sedikit ataupun banyak. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah, sungai yang kita nampak mengalir, banyak air semua tu, ada tak punca airnya daripada atas? Dari hulu dia ada tak punca air daripada hulu dia? Ada punca air yang kita tak tahu punca air tu macam mana, yang pentingnya ada dalam tanah. Ada dalam gunung tu, ada air. Air tu Allah Ta'ala yang keluarkan. Maka jadi sungai. Kalau Allah Ta'ala sekat air tu, mana kau nak lari manusia? Mana kita nak lari ibu ayah? Jadi maha baiknya Allah Ta'ala itu adalah kurniaan dan kemuliaan Allah Ta'ala pada kita. Maka tak patut ke kita jadi hamba yang bersyukur ibu ayah? Syukur tak? Syukur. Bayangkan kalau kita lama tak hujan. Kita dah lama tak hujan. Sungai Allah sekat air daripada bumi. Sungai tak mengalir pasal apa? Tak ada mata air yang keluar. Sungai pun tak jadi. Apa jadi pada manusia? Kenapa manusia banyak buat pendapatan di tepi sungai?
Kuala Lumpur tu antara Sungai Kelang dan Sungai Gombak. Tu ada Kuala Lumpur. Kalau tak ada Sungai Kelang, Sungai Gombak, agak-agak Ibu Ayah, ada tak orang nak duduk situ dulu? Kalau area Kuala Lumpur tu tak ada sungai, orang tak duduk lah Ibu. Orang tak duduk, tak jadi Kuala Lumpur tu. Kenapa Kuala Lumpur tu jadi Kuala Lumpur pesat membangun? Kerana sumber air tu ada. Ada 2 sungai lagi. Nampak tak? Syukur sangat Ibu Ayah ya. Asbab matilah makhluk. Asbab sajalah Allah Ta'ala boleh hidupkan tanpa makanan. Tapi asbabnya, matilah makhluk. Pasal tu kita kena syukur sungguh-sungguh. Maka tamatlah surah Al-Mulk untuk kita bincangkan. Nanti Ibu Ayah boleh bincang dalam grup dengan Ibu Saidah. Bincang lepas ni nak buat tafsir harfiah surah apa. Kemudian tafsir tu saya akan buat rakaman di samping surah An-Naba tu insya-Allah ya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina